Assalamualaikum and hi guys. Hai hampa semua. Okay, kali ni Fiza nak buat video untuk Fiza nak share kat hampa semua casing murah kat Shopee. Fiza beli, dia buat jualan RM3.10. Okay, murah gila casing ni. Lagi Fiza akan tunjukkan kat hampa macam mana kualiti dia. RM3.10 tu macam kita beli ikan pula kat net. RM10. Okay, mana kita nak cari casing RM30. Selalunya kalau kita beli kat kedai sampai RM29. Kalau tengok kat Shopee RM7.99 je. Okay, jadi Fiza akan tunjukkan kat hampa semua casing yang Fiza beli kat Shopee. Okay, Fiza akan boxing, akan haul untuk tunjuk kat hampa. Mungkin hampa ada nak cari casing yang comel-comel, yang menarik, nanti hampa boleh stok lah kat kedai Shopee yang Fiza akan stok di sini. Nanti hampa boleh lah stok kedai tu. Mungkin hampa berkenan. Jadi sebelum Fiza unboxing dengan haul casing, hampa tekan butang merah untuk subscribe Fiza, untuk bagi semangat kat Fiza untuk lebih bersemangat untuk buat video. Okey, jom kita tengok casing yang Fiza beli. Okey, ni casing pasal yang Fiza dapat ni. Okey, Fiza dapat dari China. Okey, ni. Okey, jom kita tengok barang dia. Casing murah ni, saya tak percaya je RM3.10 kot. Fiza beli dengan adik Fiza sebab kita dua set sama, OppoA37, jadi dia beli 3, kita beli 3. Okey. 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 Ni. Dia ada plastik je setiap satu. Okey. Dia ada banyak beli warna hijau. Okey, kita buka satu. Okey, ni bentuk tebikai kat belakang ni hijau. Okey. Summer is coming. Okey, comel tebikai gini. Okey, ni. Okey, kita buka. Okey, ni getah. Okey, ni. Okey, kita cuba ni kan handset ni, Oppo ni. Ni yang adik Fiza punya, yang Fiza punya Fiza duk rakam ni. Okey, ni. Okey, ni. Okey, dengar. Okey, lubang dia pun okey. Kamera dia pun terletak elok, okey. Okey, ni sound dia pun saja dia okey. Okey, comel. Okey. Comel sangat. Okey. Untuk casing yang pertama. Okey, untuk casing yang kedua. Okey, ni hijau juga. Okey. Okey. Ni yang getah juga. Okey, ni yakut. Okey, ni nampak buah avocado ada, gambar yakut. Okey. Okey, ni kita try. Okey, ngam juga. Okey, cantik. Okey, menarik. Okey. Okey, lagi kita beli ini. Yang ni nak warna pink sikit. Okay, ni gambar orange. Okay, ni pun getah juga. Okay, kita akan try. Okay, cantik juga. Okay, dia semua ngam. Kamera saja dengan sound semua. Okay, ni cantik juga. Color dia lawa-lawa. Okey, lagi pink. Okey, strawberry.
strawberry. Okay. Yang ni pun kita beli yang getah juga. Sebab kita suka yang getah. Okay, ni strawberry. Okay, kita bubur. Wow, ni pun comel juga. Gambar strawberry dengan ayat strawberry. Okay, cute. Okay. Okay, lagi ni. Okay, yang ni. Okay, Fiza beli dengan adik Fiza juga. Okay. Ni design ni temikai juga macam tadi. Tapi dia ada love dengan temikai saja. Yang macam tadi dia ada macam ni. Okay. Tak ada perkataan. Okay. Kita try. Okay. Okay. Semua ngam. Semua elok. Okay. Nampak comel. Temikai dengan love. Biji dia pun nampak. Biji temikai love. Okay. Kebanyakannya yang Fiza beli ni hijau lah dengan adik Fiza. Okay, ni. Okay, yang last kali. Okay, hijau juga ni. Okay, design tadi sama dengan yang ni. Okay, yang ni hijau. Okay, ada perkataan orange ni, ada orange. Okay, ni pun getah juga. Kita suka getah ni. Okay, kita try kat phone. Okay, cantik tak? Okay, cantik kan? Okay, dia ada dua design. Okay, ni kalau hampa nak cari. Okay, ni dua design untuk buah orange. Yang ni ada perkataan. Okay, ada orang yang dia dah potong. Yang ni buah orange. Okay. Nah, ni Fiza beli dengan adik Fiza sama. Yang ni yang sama dengan adik Fiza. Okay. Buah temikai. Yang ni je yang tak sama dengan adik Fiza. Okay. Fiza yang strawberry, dia yang yakut. Okay. Memang Fiza puas hati dengan kualiti casing ni. Okay. 3/10, mana hampa nak cari. Tiap hari hampa boleh tukar. Kalau ada 3 hari lah tukar, hampa boleh tukar. Ni, nampak tak getah dia? Cantik. Getah kenyal. Okay. Untuk telefon selain pada Oppo pun ada. Huawei, iPhone. Banyak lagi lah untuk design-design untuk telefon lain. Untuk telefon jenis lain. Okay. Ni yang Fiza beli semua. Okay. Kebanyakannya hijau Fiza beli sebab Fiza suka warna hijau. Okay. Okay, dah siap untuk Fiza nak haul dan untuk unboxing ni. Casing. Okay, kepada hampa semua, hampa boleh nanti Fiza akan letak kat description kedai, nama kedai ni. Nanti hampa boleh tengok lah kalau hampa berkenan untuk mungkin hampa mencari casing yang orang kata menarik tapi murah. Memang berbaloi RM3-10. Okay. Selalunya yang ada RM3-10 ni selalulah kalau kat nak ikan RM3-10. Okay. Hampa boleh tengok nanti. Okay, design dia semua comel-comel. Ada lagi banyak harga. Okay. Okay, terima kasih kepada hampa semua kerana menonton video Fiza. Hampa boleh share, komen, like dan subscribe. Bye.